Orang yang dikasih rumah spesial lah sebab korang antara yang terawal dengan orang baru. Terima kasih guys. Tunggu MV keluar nanti ya. So, untuk yang terakhir kita nak terima kasih kepada Atas Angin. Terima kasih kepada Bomb, terima kasih kepada Ainul, terima kasih kepada Akil, terima kasih kepada MC tadi nama dia. Terima kasih kepada Bobby, terima kasih kepada Loka selaku soundman kita. Terima kasih kepada Tetanya Senja, beri tepukan kepada Tetanya Senja. Pascal Sini dan Panas Hijuk. Kita orang dependent. Famous. Terima kasih lagu yang bertajuk 23. We'll be right back.
tidak sampai ke penghujung cerita.